Apakah ada yang tahu apa pelajaran yang akan kita pelajari hari ini? Makanan khas Malaysia, Cikgu. Maaf, saya tiba lewat, Cikgu. Betul gak, murid-murid? Kita akan bahas tentang makanan Malaysia. Murid-murid, adakah yang tahu apa saja makanan Malaysia? Nasi lemak, Cikgu. Apa lagi? Kerupuk lekor, Cikgu. Ada lagi, murid-murid? Ayam goreng, Cikgu. Ayam goreng tak hanya di Malaysia saja. Bagaimana dengan Hinako dan Lia? Apa saja makanan Malaysia yang kalian tahu? Jagoan, Cikgu. Nasi daun pisang, Cikgu. Bisakah Lia dan Hinako jelaskan pada kawan-kawan apa itu kuitiau dan nasi daun pisang? Bisa, Cikgu. Jaguitiau adalah makanan yang populer di Malaysia dan Singapura yang diperbuat daripada kuitiau. Lepas lalu digoreng dengan kicap dan sos cili udang kelang telur toge dan kucai Cina. Pandai Lia, so yang Lia cakap barusan adalah betul, murid-murid. Next, Hinako, apa itu nasi daun pisang? Nasi daun pisang adalah hidangan yang berasal daripada negeri Tamil Nadu, Kerala, Karnataka dan Andhra Pradesh di India yang merupakan hidangan bagi pemakan sayuran dari India Selatan. Betul sekali, Hinako. Apakah murid ada yang ingin memberikan soalan selain yang telah ditanya sebelumnya? Iku, kenapa namanya nasi daun pisang? Sebabnya disediakan daripada daun pisang. Selepas selesai makan, kita buang daun pisang itu. Pandai kau, Hinako. Cikgu, dari tadi kita belajar makanan saja. Laper saya sekarang. Betul, Cikgu. Boleh rehat sejenak tak? Saya lapar. Nanti dululah. Belum tiba waktu untuk rehat. Ayam goreng. Ayam goreng sedap betul. Saya pun dibuat lapar. Jom anak-anak, kita rehat sejenak semua. Jom. Yeay! Terima kasih, Cikgu.